Stadium Nasional Bukit Jalil akan terus menjadi rumah Harimau Melaya bagi tempoh 5 tahun yang akan datang. Ini selepas Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dan Perbadanan Stadium Malaysia PSM hari ini menandatangani lanjutan perjanjian bersama sehingga 31 Disember 2025. Terdahulu, pada 15 Ogos 2019, kedua-dua pihak telah menandatangani perjanjian bersama sehingga 31 Disember 2020 untuk menjadikan Stadium Nasional sebagai gelanggang sendiri skuad bola sepak kebangsaan bagi mana-mana pertandingan atau kejohanan rasmi. Bagaimanapun, mengikut perjanjian tersebut, skuad Harimau Melaya dibenarkan untuk beraksi di stadium-stadium lain di seluruh negara jika ia hanya membabitkan perlawanan-perlawanan persahabatan. Kali terakhir, skuad Harimau Melaya di kendalian Tan Cheng Ho beraksi di Stadium Nasional ialah 19 November 2019 ketika menewaskan Indonesia 2-0 pada perlawanan kelima Kumpulan G kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 sebelum aksi berikutnya masih ditangguhkan berikutan pandemik COVID-19.